forward. Hup! Fight! Hup! Right. Double middle punch. 1. Hup! 2. Hup! 3. Hup! 4. Hup! 5. Hup! Cage. Left. Double middle punch. 1. Hup! 2. Hup! 3. Hup! 4. Hup! 5. Hup! Triple middle punch. 1. Hup! 2. Hup! 3. Hup! 4. Hup! 5. Hup! Hup! High punch. 1. Hup! 2. Hup! 3. Hup! 4. Hup! 5. Hup! Double high punch. 1. Hup! 2. Hup! 3. Hup! 4. Hup! 5. Hup! Change!